Nim, oke okay, sini, ke sini. Oke, okay, cepat, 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 buat. Hey, apa ni? Namiya! Sakit. Sakit. Alah, tak ada sakit dah sebab ni. Ajak Alicia, ajak Alicia main. Ha, jom, jom, main, main. Hello. Mama Ina buat apa? Mama Ina tak boleh masuk. Dia kena tunggu luar. Tak ada anak. Alamak. Okay, jom. Alicia. Jom, jom. Masuk sini, jom. Lompat, lompat. Lompat. Lompat, lompat. Si kata lompat. Haa, ha, nak pergi mana? Nak main ni lagi? Jom kita tengok baju princess je. Wow, ni baju. Eh, siapa, siapa? Wow, dah main baju princess. Princess Elsa. Kita main nak pakai baju ni ke? Eh, ni macam tak cantik. Tengok bintang dia. Tengok yang sebelah dia ke? Yang lagi satu tu cantik tak? Ha, dah main pakai yang ni lah. Pakai yang ni kot. Ha, pakai yang mana satu? Cantik. Mana biru? Biru. Sebab nak pakai tak? Nak pakai yang tu tak? Ha, ni color apa? Red. Red. Hijau. Biru. Kuning. Purple. Pink. Biru. Hijau. Ni color kuning cair. Beach. Okey, jom. Eh, eh belum. Okey, jom kita pergi cari ni. Ah, pakai baju princess tak? Nak pakai baju princess tak? Nak. Okey, saya nak pakai baju princess. Nak pakai yang tu? Okey, boleh. Yang biru lah macam Elsa. Ya. Ha? Pakai baju biru macam Elsa eh. Memang tak nak pakai baju dah? Okey, jom. Nak pergi mana? Jom. Ni lah, hai. Membek. Nah. Pergi ajak. Mana Alicia? Jom main dengan Alicia, jom. Mana? Main dengan Alicia. Tu Alicia. Ha, tu. Tu. Main kat bawah tu. Tu, ha, tu dia nak panggil kakak. Kakak jom, ha, jom Alicia. Ha, jom, jom, dia nak ajak pergi sana, jom. Ha, jom. Ha, jom. Alicia, Alicia nak main apa? Sini lah, ikut kakak, kakak masuk. Alicia, eh, eh. Tolong. Alicia, masuk, ha. Masuk sini, Alicia. Muat, dah muat besar ke? Alicia muat kot. Alicia. Alicia. Sini, sini. Masuk sini. Oh, masuk. Masuk, masuk. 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 Oh, yelah, ada berhenti. Kena ada orang tunjuk. Damia, Damia masuk situ. Tunjuk Alicia masuk. Oh, oh. Oh.
Eh, dah mula. Alicia, baik-baik. Jom kita pergi main kat sana nak. Jom. Jom main ni kat sana nak. Jom, Alicia dah mula jom. Jom. Dami nak main dekat mana? Tu, dekat sana. Alicia, jom sini ni, Alicia. Ah, nak main tu lagi. Ya. Ha? Main lah. Mulutnya bising dah. Wow. Mia, jom kita main sana jom. Jom nak main sana tak? Jom nak main sana tak? Golek-golek jom. Jom. Ya. Ha, jom golek-golek sana jom. Jom nak golek-golek tak? Oi, hey. Kakak main apa tu? Tempat lagi dah nak. Tempat. Oh, hey. Nampak spender lah. Cepat lalu sini dah Mia. Masuk. Jom. Sini sini belakangnya ada piano. Alicia, ayo. Alicia, jom. Nak main piano tak? Nak main piano tak? Ni piano. Oh, dia suka yang ni lah. Dia suka yang ni lah. Alicia. Buat apa tu? Ui. Alicia suka main ni ke? Ya. Suka main ni? Ha, main. Oh, rupa-rupanya ada Kak Mia lah. Rupa-rupanya ada Kak Mia. Dah main-main apa tu? Kuda. Dah main apa? Tengok. Ha. Ada kompang. Alicia, jom main bola jom. Alicia, jom main bola jom. Eh, ajak Alicia main bola jom. Jom, Alicia jom main bola. Jom. Jom main bola jom. Ha, tu. Ha. Oi. Jom main bola jom. Dah main jom main bola. Oi, lembutlah kat sini. Dekat sini lembut. Ha, itu nak masuk dalam. Ui. Wah, ada kawan-kawan lah.